Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Apa jadi jika SG4? Apa jadi pada SG4 jika PAS tumbang di Kedah, Terengganu dan Perlis? Beberapa netizen memberikan komen dalam ruangan komen ini. Sanusi okey ke? Itu persoalan netizen. Syarikat SG4, kata Purple Mouse, adalah syarikat politik. Ianya bukan syarikat untuk perniagaan. Walaupun mereka kata itu peluang perniagaan, tapi sebenarnya ia hanyalah bermotif politik. Tak tahu apa wawasannya, apa perspektifnya. Apatah lagi Atok 99 tahun, Tuan Penasihat 25%-nya. Kata Ahmad Nispu, apa yang hendak dibisneskan tak tahulah, kata Purple Mouse. Kerana dalam empat buah negeri ini, semua orang tahu, empat buah kerajaan negeri pimpinan Perikatan Nasional PAS ini mempunyai perspektif yang agak mundur. Saudara-saudara sekalian, apa jadi dengan SG4 jika PAS tumbang di Kedah, Terengganu atau Perlis? Tiada yang mustahil dalam dunia politik. Mungkin mereka rasa Kedah, Terengganu dan Perlis itu sudah terlalu kuat untuk PAS dan Perikatan Nasional. Tapi belum tentu sebenarnya. Seorang anggota kerja Majlis Tertinggi UMNO hari ini tampil mempersoalkan. Beliau mempersoalkan nasib syarikat SG4 Group Sdn Bhd jika Kerajaan Negeri Perikatan Nasional PN tumbang di satu atau dua negeri yang menubuhkannya. Menurut Muhammad Fuad Zarkasi, perkara itu tidak mustahil dan mendakwa langkah itu bukan untuk membantu mana-mana negeri tetapi hanya bermotifkan politik. Itulah yang disebut oleh Sanusi Maknur, bukan oleh Fuad Zarkasi. Fuad kata, apa akan jadi kepada syarikat SG4 jika satu atau dua kerajaan negeri PN bertukar tangan? Terengganu, Kedah dan Perlis bukan mustahil dirampas semula oleh Barisan Nasional, kata Fuad Zarkasi. Adakah selepas daripada memikirkan sedalam-dalamnya, ada antara menteri besar ini yang akan menarik diri daripada SG4? Kerana objektif SG4 kan, kononnya ingin berkongsikan kekayaan secara saksama. Yang menjadi persoalan Fuad juga ialah sejauh mana Sanusi sanggup untuk berkongsi kekayaan Kedah dengan negeri-negeri lain. Sedangkan isu air telah pun menjadi isu besar apabila Sanusi kata sejak Tuhan cipta dunia ini Kedah dah rugi gara-gara airnya mengalir dan digunakan oleh Pulau Pinang. Kata Puan lagi akan timbul banyak masalah baik dari segi pekerja, aset, saham dan lembaga pengarah. Tidak pernah empat negeri berkongsi buat satu syarikat, katanya dalam satu hantaran di Facebook. Semalam, Ketua Panel Penasihat SG4, Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis mengambil langkah bersama untuk berkongsi kekayaan dengan membentuk SG4. Netizen kata, kenapa Dr. Mahathir yang mengumumkan inisiatif ini? Kenapa bukan Muhyiddin? Di mana Muhyiddin sebagai pengurusi Perikatan Nasional? Tiba-tiba pula Mahathir pula yang mengumumkan, seakan-akan Mahathir kini lebih besar pangkatnya daripada orang-orang yang ada di Perikatan Nasional. Dia pula yang umum kerjasama Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis dalam berkongsi kekayaan ini. Kata Mahathir, setiap satu negeri akan memiliki kepentingan yang sama dalam syarikat tersebut. Menurut Mahathir, syarikat itu dimiliki 25% oleh setiap negeri supaya negeri yang ketinggal jauh pun seperti Perlis boleh mendapat hasil. Malah katanya keuntungan dalam SG4 akan diagihkan secara saksama. Itu kata mereka. Itu kata mereka baru mula. Nanti akhirnya, tak tahulah apa yang akan jadi. Mengulas lanjut, Puan secara sinis menyindir Menteri Besar Kedah, Muhammad Sanusi Maknur yang didakwanya tidak suka berkongsi. Sanusi pula, kata Puan, tidak suka kongsi-kongsi. Takut nanti Sanusi kata Kedah rugi sejak Tuhan buat dunia ini lagi. Justru penubuhan syarikat SG4 ini bermotif politik bukan perniagaan. Apalagi penasihatnya ialah Tun Dr. Mahathir, katanya lagi.
Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda untuk isu yang hangat ini. Jumpa lagi. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Dengan bangganya, konon Perikatan Nasional mengumumkan bahwa 4 buah negeri yang dikuasai Perikatan Nasional bakal menjadi berjaya, bakal menjadi hebat kerana adanya SG4. Rupa-rupanya, saudara-saudara sekalian, timbul satu persoalan besar melalui pelaksanaan SG4 ini. Belum lagi dimulakan, sudah banyak ura-ura, sudah banyak aura negatif mula timbul daripada pelaksanaan SG4 ini. Menurut apa yang dinyatakan oleh Samsuri Mokhtar, Menteri Besar Terengganu, salah satu objektif kepada penubuhan pelaksanaan SG4 ialah perkongsian kekayaan antara 4 buah negeri ini. Netizen mula dapat menghidu. Kata mereka, siapa antara 4 negeri ini yang benar-benar ikhlas untuk berkongsi kekayaan, khususnya daripada para rakyat yang ada di negeri tersebut. Persoalan pertama yang paling kritikal ialah pasti tertuju kepada Panglima Perang Perikatan Nasional Sanusi Maknoor. Sudah tentu tiada yang sanggup untuk berkongsi secara total kekayaan negeri mereka. Mungkin pemimpin mau, tapi mungkin rakyat belum tentu mahu. Ini boleh dikata seperti juga berkongsi kekayaan walaupun mereka lebih kaya. Sanggupkah Sanusi berkongsi dalam SG4? Dipetik daripada Harapan Daily. Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Puat Zarkasi hari ini sekali lagi mempersoalkan sama ada Menteri Besar Kedah Sanusi Maknoor sedia berkongsi dengan 3 kerajaan negeri lain di bawah SG4. Itu persoalan paling besar. Kerana ada yang mengatakan antara 4 buah negeri yang paling kaya dikuasai oleh Perikatan Nasional ialah Sanusi Maknoor, negeri Kedah. Sanggupkah Kedah melalui pengerusinya berkongsi kekayaan dengan 3 buah negeri lagi daripada PAS? Apa yang akan jadi kepada syarikat SG4 jika 1 atau 2 kerajaan negeri PN bertukar tangan? Beliau menyoal menerusi laman Facebook. Itu yang menjadi persoalan sekarang. Katakanlah dalam masa terdekat ini, katakanlah Perlis berjaya dirampas semula oleh Parti Barisan Nasional atau Kerajaan Perpaduan, atau Kedah yang berjaya dirampas semula oleh Kerajaan Perpaduan, sanggupkah lagi SG4 diteruskan? Ataupun ia hanya sekadar retorik semata-mata? Paling besar sekali pertanyaan yang cuba netizen ingin sampaikan ialah, apa jadi dengan SG4 kalau tiba-tiba Tun Mahathir meninggal dunia? Ramai yang mengatakan bahwa Tun Mahathir Mohamad sudah terlalu tua untuk menjadi penasihat kepada SG4. Kalau tiba-tiba Tun Mahathir Mohamad meninggal dunia, adakah SG4 akan diteruskan atau mati di tengah jalan atau dibawa bersama oleh Tun Mahathir Mohamad? Itu persoalan besar. Saudara, Terengganu, Kedah dan juga Perlis bukan mustahil dirampas semula oleh Barisan Nasional. Yang paling penting, yang bakal mungkin besar kemungkinan berjaya dirampas oleh Barisan Nasional ialah Kedah dan Perlis. Apa jadi dengan SG4? Jangan-jangan hanya jadi SG2. Akan timbul banyak masalah baik dari segi pekerja, aset, saham dan lembaga pengarah. Tidak pernah 4 negeri berkongsi buat 1 syarikat, kata Puat. Sanusi pula tidak suka kongsi-kongsi. Takut, Sanusi kata, Kedah rugi sejak Tuhan buat dunia ini lagi. Ha. Justru penubuhan syarikat SG4 ini bermotif politik bukan perniagaan. Apalagi penasihatnya adalah Tun Mahathir. Persoalan tersebut dilontarkan kerana kerajaan Kedah pimpinan Sanusi akan menyaman Pulau Pinang dalam isu tuntutan caj air mentah.
Bayangkan, Kedah rugi sejak Tuhan buat dunia ini lagi. Tak tahulah berapa Sanusi dilaporkan sebagai berkata. SG4 ialah syarikat sendirian Berhad yang ditubuhkan secara bersama oleh 4 kerajaan negeri pimpinan Perikatan Nasional yang akan berkongsi hasil. Ia akan berkongsi hasil sumber ekonomi secara saksama melibatkan Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis meskipun sumber seperti nadir bumi tidak sama rata. Apa pendapat Anda semua tentang isu kali ini? Jangan lupa tinggalkan komen Anda.